Bab ismu man kadzaba 'alan nabi sallallahu alaihi wasallam. Bab orang yang berdusta, menipu atas nama nabi. ini isu hari ini ni. Dia kata ni hadis nabi tapi nabi tak cakap pun macam tu kan. Dia kata ni sunnah nabi tapi tu bukan sunnah nabi pun. Tu banyak berlaku kan. An Ali radhiyallahu taala anhu qala, Ali radhiyallahu taala anhu berkata, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la takdzibu alayya fa innahu man kadzaba alayya falyatabawwa maq'adahu minan nar. Jangan menipu ke atasku dan jangan memalsukan hadis. Mereka hadis dan kata aku cakap macam tu kan. Sesungguhnya siapa yang menipu ke atasku, hendaklah disediakan tempat dalam neraka. Macam tu kan, dosa. Kita pun tahu ni, maknanya bahaya besarnya dosa orang yang memalsukan hadis, yang mereka hadis palsu kemudian dia kata ni hadis nabi, walaupun dia mereka hadis atas nama Islam dengan tujuan kebaikan. Dia kata nak galakkan orang buat kebaikan kan. Setengah ibu bapa dia cenderung kepada budaya macam ni, tipu anak-anak. Dia tujuan dia nak suruh anak-anak dia rajin semayang, tak tinggal semayang, tapi dia tipu. Dia kata kalau tak semayang nanti dalam kubur kena makan dekat ular, kena belit, kena catuk dekat ular. Wah, anak dia takut, dia pun semayang. Kita kata tak ada nak cakap macam tu. Tak apa, nak bagi dia takut, biar tak boleh macam tu. Yang ini tak boleh kan. Pernah berlaku zaman dulu, ada seorang yang palsukan hadis. Bila orang tanya kenapa dia palsukan hadis, dia kata, aku tengok orang ramai sibuk belajar fiqah Abu Hanifah. Tak ramai yang nak belajar Quran, tafsir ni tak ramai. Semua nak sibuk belajar fiqah Abu Hanifah. Jadi aku palsukan hadis, ceritakan kelebihan surah-surah Quran supaya mereka ni kembali kepada Quran. Tak boleh. Ni juga tak boleh macam tu kan. An Salamah ibn al-Aqwa, daripada Salamah ibn al-Aqwa radhiyallahu taala anhu, beliau berkata, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, man yaqul alayya ma lam aqul falyatabawwa maq'adahu minan nar. Ini hadis ni diurai hadis di atas. Maksud tipu ke atasku tu, kat sini Nabi kata siapa yang bercakap, berkata sesuatu yang aku tak kata, dia kata aku kata. Hadis pasal ni kan. Falyatabawwa maq'adahu minan nar, maka hendaklah dia sediakan tempatnya dalam neraka. Sebab tu dalam ilmu hadis sangat teliti ulama ni sampai ke peringkat dia wujudkan istilah hadis ahad. Ahad maksudnya apa? Hadis ahad dia tak confirm hadis nabi macam tu. Bukan 1% hadis tu nabi cakap. Ini istilah hadis ahad lah. Maknanya ada kemungkinan walaupun 1% ataupun kurang lagi nabi tak cakap. Kemungkinan dia bukan hadis nabi tu ada walaupun sedikit. Maknanya sebab takut kalau kita pastikan ini memang hadis nabi, kita termasuk dalam kategori orang yang menipu ke atas nabi. Menyandarkan ucapan yang nabi tak ucapkan macam tu kan. Dalam hadis yang lain kan nabi kata man haddatha hadisan yara annahu kadhibun fa huwa ahadul kadhibain. Siapa yang meriwayatkan hadis, dia tengok hadis tu macam tipu tapi diriwayatkan juga, dia salah satu daripada dua golongan yang menipu. Dua golongan yang menipu ke atas macam tu kan. Nabi kata lagi jangan semua hadis yang ataupun ilmu yang kamu dengar tadi tu kamu sampaikan kepada orang macam tu kan. Siapa yang menyampaikan ilmu, dia tahu benda tu tak betul, dia sampaikan juga, maka dia salah seorang daripada orang yang menipu.